Assalamualaikum. Saya SM Masyaradah binti Adenan. Saya adalah Sales Manager dalam Kowe Malaysia. Okey, so sebenarnya saya dalam Kowe ni lebih kurang 11 tahun macam tu. Okey, apa yang membuatkan saya terinspirasi? Sebenarnya saya dari kecil saya memang ada sangat cita-cita yang besar untuk jadi orang yang sangat kaya. Saya punya prinsip hidup, ala-ala hidup, aku nak hidup mewah. Saya tak nak hidup biasa-biasa. Itu memang saya pegang pada kecil dulu. Dan semua orang keliling saya tahu memang saya nak hidup kaya. Alright, so bila saya dan saya ada satu pegangan, apa saja yang saya buat, tak kisah apa benda pun saya nak buat sampai maksimum. So saya tak nak jadi satu benda tu biasa-biasa. Walaupun sebagai anak saya nak jadi anak yang terbaik, sebagai ibu saya nak jadi ibu yang terbaik, sebagai pekerja saya nak pilih pekerja yang terbaik. Siapa saja yang saya buat saya nak jadi terbaik. Walaupun dalam benda-benda kecil, contohnya makan pun saya nak pilih makanan yang terbaik. Apa saja, semua benda. Saya punya prinsip, saya memang nak buat satu benda tu sampai maksimum. Sebab saya punya prinsip adalah alang-alang buat satu benda tu, memang buat semua benda outstanding. Alright, so macam mana kita nak tapi satu je cabaran saya adalah untuk memastikan itu sentiasa konsisten. Which is saya percaya istiqomah tu adalah benda paling susah dalam hidup kita. Jadi saya bukannya buat satu benda tu lonjakan terus besar. Bagi saya tak penting strategi tu, sesuatu strategi tu sangat bombastik. Yang paling penting adalah betapa kerapnya dan betapa walaupun small step tapi konsisten tu adalah benda paling penting sekali dalam hidup saya. Dan saya pun tekankan kepada saya punya manager, tak penting strategi yang bombastik sebenarnya. Yang paling penting adalah buat perubahan walaupun kecil tapi konsisten perubahan tu, di mana perubahan tu akan mendevelop diri kita. Alright, contoh kita buat perubahan, hari ini kita nak tambah. Setiap hari pastikan kita ada tambah benda baik yang kita lakukan sebelumnya. Contoh macam diri saya sendiri, ini daily analysis ni saya dah buat bertahun-tahun daripada dulu sampai sekarang. Saya buat di mana saya daily analysis ni saya monitor diri saya supaya jadi lebih benefit daripada saya semalam. Okay. Dan daily analysis ni pun saya monitor saya punya manager-manager di bawah saya supaya setiap hari mereka lebih produktif daripada semalam. Jadi saya sarankan dekat luar untuk berjaya, mungkin formula ni adalah formula saya sendiri tapi saya tengok keberkesanannya, alhamdulillah. Apa yang saya pegang dan apa yang saya galakkan semua manager-manager saya pegang, even saya punya salesperson pegang adalah setiap hari kita pastikan diri kita lagi better daripada semalam. Dan juga setiap hari tu pastikan kita niatkan bangun pagi tu supaya hidup kita ni, setiap hela nafas kita ni memberi manfaat kepada orang lain. Sebab sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat. Dan niatkan setiap apa yang kita buat, walaupun makan, walaupun bekerja, walaupun bawa kereta, semua tu adalah ibadah. Dan saya selalu pesan, kerja ni adalah jihad. Kenapa dia jadi jihad? Sebab kita bagi nafkah dekat keluarga, itu dah kira jihad. Sebab zaman dulu memang jihad kena berperang. Zaman sekarang ni kita melawan nafsu diri kita sendiri, malas, tak nak pergi kerja tu semua pun adalah jihad. Dan saya selalu idola saya, bukan idola saya, sebenarnya saya selalu suka tengok perangai singa. Singa ni dia punya, kenapa singa ni dia panggil ketua binatang? Sebab singa ni dia lah satu-satunya binatang yang kalau dia nak makan dia akan hunt. Sebab tak semua orang nak makan tapi tak semua orang yang nak cari makanan. Jadi singa ni jadi ketua di hutan sebab bila dia nak makan, okey, dia akan hunt dan dia mempunyai sifat khalifah, iaitu bila dia dah hunt, dia dah cari habuan dia dan dia makan sikit je. Dia makan bahagian otak dia, perut dia dan dia punya bahu binatang. Yang lain tu dia ni mempunyai sifat khalifah di mana dia akan tinggalkan sebahagian yang lain untuk binatang-binatang yang tak suka bekerja ni, yang tak suka hunting ni untuk makan. Contohnya macam babi hutan, macam burung-burung yang suka makan bangkai-bangkai tu, itu memang Allah dah cipta. Dia ni binatang yang tak nak kerja. Dan dalam kehidupan kita manusia pun kita boleh tengok, ada orang dia nak hanya benefit je, dia tak nak kerja. Ada orang yang dia setiap kali apa yang dia nak buat tu dia nak kerja. Jadi saya punya pegangan, jadilah orang yang memberi makan kepada orang lain daripada orang yang meminta pada orang lain.
Okay, ramai orang kat luar sana yang tak tahu benefit Kowi ni dari segi produk dia ataupun juga carrier. Okay, saya nak brief sikit. Kalau berkenaan dengan produk, kita punya Kowi punya misi adalah untuk menjadi seperti Esro. Di mana Esro, kalau kita tengok walaupun rumah-rumah kampung, kita boleh still nampak ada piring Esro tu atas rumah diorang kan. Jadi kita memang target untuk satu hari nanti Kowi ni akan setanding dengan Esro, di mana setiap rumah akan ada satu produk Kowi di rumah, sebab Esro tu adalah kehendak dan Kowi ni kita anggapkan sebagai keperluan sebab dia membekalkan air yang bersih, udara yang bersih dan keperluan rumah yang lain lah. Alright. So dari segi produk, di mana selain daripada kita itu adalah keperluan, ia juga kita pun Kowi pun kita provide service, di mana contoh kita bayangkan kalau kita beli kereta, di mana kereta tu setiap 2 bulan sekali tu servis tu tak perlu dibayar. Seperti macam tu. Jadi saya pun terinspirasi dengan Kowi ni sebab dia beri benefit tu yang sangat diperlukan dengan harga yang sama standing dengan Esro contohnya kan, bayar bulanan, dan dia benefit tu kita datang servis, dia tak perlu jaga. Dari segi carrier pula, okey, dari segi carrier, sejak saya join Kowi ni kehidupan saya memang dah totally berubah, change, alhamdulillah. Okey, di mana saya boleh untuk sebagai salesperson, kita memang time tu adalah fleksibel. Itu adalah yang paling saya tengok salesperson kita sukalah. Okey, dan kita pun tak ada kita bekerja dalam environment yang sangat happy. Selain tu Kowi pun bagi benefit yang sangat menarik, dan apa yang paling saya suka melalui Kowi inilah saya berpeluang, sebab saya punya hobi dengan suami adalah travel seluruh dunia, dan dengan Kowi ni kami berpeluang untuk travel tempat-tempat yang sangat menarik di seluruh dunia, di mana dekat tempat tu bukan kami travel saja, kita buat benda-benda yang memang outstanding. Contohnya naik helikopter di South Africa, contohnya naik hot air balloon di Turki contohnya, dan banyak aktiviti yang kami rasa kalau kami tak join Kowi, mungkin kami boleh pergi dengan pocket money sendiri, tapi selalunya kalau kita pergi pocket money sendiri ni, kita akan pilih untuk budget travel. Alright, so dari situ saya belajar untuk appreciate life ni more, which is give more dengan apa yang kita dah earn, kita give more balik kepada society. Okay, selain tu dalam Kowi juga saya perasan environment tu really support each other. Maksudnya kita work in team, dan kita idea dan segala gerak kerja tu kita gerak kerja secara berkumpulan, dan income dia pun alhamdulillah sangat memberangsangkan. Dan kenapa saya dengan suami kami ada banyak bisnes di luar sana, tapi kami decide untuk fokus hanya dalam Kowi, sebab kita boleh ubah hidup ramai orang. Sebab contoh, saya ada bisnes dulu, saya ada satu bisnes di mana saya ada lebih kurang dalam 30 orang pekerja. Maksimum saya boleh bagi seorang pekerja pun takkan saya nak bagi sampai 10,000. Okey, jadi maksimum saya boleh bagi 3,000 ke 5,000. Okey, dan saya ada limitation untuk takkan saya nak ambil sampai 100 pekerja, which is yang diperlukan hanya 30 je. Okey, tapi dalam Kowi ni saya boleh tolong seberapa ramai orang tanpa ada limitnya, dan orang tu kita boleh tolong dia sehingga dia ubah hidup dia. Maksudnya dia earn tu 5 figure income ke atas, dan dia boleh ubah hidup dia dan family dia juga. Dan yang bayar gaji tu bukannya kami, yang bayar gaji tu adalah Kowi. Jadi kami hanya memberi inspirasi dan support mereka, which is ramai orang di luar sana yang kita dah ubah hidup diorang, yang masyarakat kadang-kadang tak terima. Even ada yang banduan, ada yang masyarakat, contoh masyarakat tak terima, ada OKU juga yang kita dah tolong dalam Kowi ni, yang dia boleh ubah hidup, which is dekat luar sana kalau dia nak ambil kerja, contoh cuci pinggan pun orang tak nak percaya dia, dan orang tak nak bagi dia job tu. Alright, so dengan Kowi ni, kenapa selain dia bagi income, which is dulu saya buat Kowi memang saya untuk kejar income, tapi sekarang ni saya dengan suami buat Kowi ni kerana saya memang sangat teruja untuk tolong ramai orang. Sebab bagi kami, macam saya cakap, saya nak menjadi manusia yang sangat bermanfaat dan memberi manfaat kepada orang lain, which is kami percaya walaupun bukan kami yang beri income kepada mereka, tapi kami lead mereka untuk menjadikan mereka kehidupan yang lebih baik. So itulah
kepuasan diri kami sebenarnya dalam kahwin ni. Dan percayalah, kalau kahwin ni, kalau kamu nak buat 5 figure income, sangat senang dan track ni dah ada. Kamu just follow je track tu. Dia lebih kurang, kita dulu dah sabit jalan tu, kamu hanya follow je denai yang kita dah buat tu. InsyaAllah berjaya tu ada. Cuma kerajinan tu mana-mana pergi pun kena ada. Alright, segitu saja. Saya wish everyone yang tengok ni all the best. Assalamualaikum.